everybody, my name is Ohami. So hari ni saya akan bermain game Clash of Clans atau yang dikenali sebagai COC. Pada siapa tak tahu game Clash of Clans adalah game legend juga kan. Game legend juga, game nostalgia pada bagi Ami, game legend bagi Ami. Sebab kenapa? Sebab dulu masa Ami zaman-zaman sekolah menengah dulu 2013-14, Ami membesar dengan game ni dulu, membesar dengan game ni, game COC. Jadi dia mengimbas balik okay, kenangan-kenangan manis kau dah. So Clash of Clans adalah game freemium mobile strategy video. Dan game ni juga okay, pada siapa tak tahu, game ni dari company yang bernama Supercell. Supercell, ha, Supercell macam kalau korang selalu buka intro dia macam ni. Ah, bunyi tu kan, gedering, gedering. Dan game tu juga release pada Ogos 2, 2012. Haa, masa 2012 tu, pada siapa tak tahu, Ami time tu form 1 dia ni, form 1. Form 1 ke? Eh silap, form 2. So, macam mana nak main game Clash of Clans ni, Abah Ami? Jadi cara korang nak main game Clash of Clans ni senang saja, korang boleh dapatkan di App Store iOS dan juga di Google Play Android. Ah, nampak tak dia, korang boleh main kat semua tempat. Yang apa paling best tentang Clash of Clans di mana korang nak tahu, game ni adalah free, okay? Memang free, tak ada kena bayar apa-apa, tak ada. Korang just download je and then main. Free of play. Ha. Jadi COC ni, pasal apa yang tak tahu dan yang korang tengah tengok ni, kalau macam korang apa tu COC, game apa ni, kau cakap game legend apa tu. So COC ni adalah di mana game strategy ke, di mana korang boleh build civilization dengan korang punya own design, korang punya design base tentera korang, macam mana korang nak susun korang punya defense, korang punya strategy nak attack clan orang lain. Macam ala game strategy lah, game strategy macam game yang menggunakan otak. Ah, kalau tak ada otak tak boleh main game ni. Dan memang paling best Clash of Clans ataupun COC ni di mana pada 10 Februari 2020, pada bulan ni akan ada hero baru dan juga village punya skin baru yang akan keluar tak lama lagi ni, okay? Iaitu 10 Februari. Jadi korang kena keep update and yeah. Alright, that's it for the intro pasal tentang kena mengenali Clash of Clans. Jadi tak begitu masa, jomlah Ami bawa korang ke dalam game COC Clash of Clans. Share sikit lah gameplay COC, okay? So, jom. Alright, are you ready? So, jomlah kita buka game Clash of Clans dan dengar intro legend ni, okay? Jom. So, kita buka. Okay. So, ramai tu. Alright, so ini pasal game Clash of Clans. So ni Ami punya base lah, okay? Jadi janganlah kecam. Alright, sekarang ni Ami punya tahol yang dekat COC ni adalah level 6, okay? Level 6. Jadi sekarang ni Ami nak upgrade ke level 7, okay? Ataupun tahol 7. Tapi sebelum kita nak upgrade ke tahol 7 tu, dia ada syarat dia. Haa, saya cerita syarat-syarat sebelum masuk ke level 7. Apa dia syarat dia? Alright, so korang buka. Nampak tu? Dia bagi tu, notes. Build the following building to unlock the next tahol level. Maksud sebelum nak masuk ke tahol 7, korang kena bina yang apa yang disuruh ni. Apa tu? Required building. Jadi, ada apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 benda yang korang kena buat. Ikut je lah, okay? Ikut je lah. Jadi korang sebelum nak masuk 7, korang kena bina dulu benda ni. Macam mana bina? Tekan je lah. Tekan je. Tekan je, akan dia bawa korang terus dekat resources and then click. Then bina lah. Bina. Bina je. Ikut je apa dia suruh. Korang kena buat apa dia suruh, okay? Jom kita tengok lagi apa kita bina. Alright, so bina ni pula. Alright, just terus buat. Terus buat. It's easy. Just
just do your thing, yeah, do your thing. So kita dah set apa yang disuruh Hami bina ke sebelum nak masuk ke level 7. So there we go, upgrade to level 7. Yes, of course, absolutely. So kita tekan lah. Okay, so tekan je lah. Okay, so tengah bina tu, jadi cara nak cepatkan level, just guna gem. Hey, kita dah upgrade tahun kita ke level 7. Okay, so kita dah upgrade dah tahun kita ke level 7. Sekarang ni Amin nak unlock pula, unlock the bell bearing key, okay? The bell bearing key. So bell bearing key ni hanya available dan akan ada pada town hall 7 saja, okay? Bila korang dah sampai level 7, barulah korang boleh unlock bell bearing key. So sekarang ni, inilah Amin nak tunjuk korang nak unlock bell bearing key tu. Macam mana nak unlock dia. Tengok ni. Oh, ni apa, Barbering King ke? Ni je. Barbering King. Macam cakap tadi. Ada guna lah. Tunggu apa lagi. Let's go. Ya, kita tak jap. Build or more upgrades to dark energy storage. Oh, dark energy storage. Oh, kali ni guna minyak hitam pula. Oh, minyak hitam. So, minyak hitam ke? Minyak hitam ni. Kita kena dua. Dia kena bina proses buat minyak dan juga storage dia. Simpanan dia. Nampak tak? Strategy. boleh bina. Let's go. So, kita bina dunia simpanan. Okay, simpanan dia punya storage. Okay. So, sementara dia tengah buat tu, 7 jam tu, okay. So, Amin nak susun kejap, okay. Kita nak kemas sikit kita punya tempat ni baru nampak cantik, okay. Nampak cantik. Nak tunjuk korang ni jap. Okay, so yeah, can you see the babies? Kami dah susun ke cantik. Aku tak tahu lah ini. This is good strategy. Aku tak tahu, tapi kita dah kemaskan, so dah cantik. Okay, cukup sebab ini hanya perlukan 10,000 saja minyak. Kita tak ada kat sini, okay, sebab dia baru ranking, kan, baru, eh. So kita tak. Apa ni? Upgrade. Oh, kita change skin. Oh, ada skin, So, soalnya biasa berbaring kerja tu, Amin akan maxkan level dia sampai dia level paling tinggi. So, kita tengok, kita upgradekan dia. Kita tengok berapakah perlu upgrade, So, kita sekarang dah level 2, okay. Dia dah level 2. Alright, level 2. So, kita nak berapakah level dia. So, kita akan upgrade sampai level max. Oh, apa ni? Build more upgrade existing dark. Oh, storage. Oh, so kita bukan storage yang kita kena upgrade juga. Okay, jom. Okay lah. Sekarang 4,000 minyak. Kita upgrade terus. Kita dah finish siap, kan? Alright, dah sekarang berbaring kita dah level 3. Level dia kita upgrade lagi tak? Boleh upgrade lagi. Terus lagi pergi upgrade. Alright, sekarang dah level 4. Okay, level 4. Alright, kita terus upgrade lagi. Terus. Okay, sekarang ke level 5. Okay, level 5. Okay, kita upgrade lagi. Alright, that's it, okay. Kalau dah sampai ke Town Hall 7, korang hanya boleh upgrade Barbering Key sampai level 5 saja. Nak masuk level 6, nampak tu dia beritahu, you need to upgrade your Town Hall to level 8. Alright, so kita lepas dah dapat dah Barbering Key ke Barbering Key. Jadi sekarang ni Amin kena, Amin nak upgrade Town Hall Amin ke level 8. Sebab apa? Sebab nampak ni, perlukan level Town Hall level 8. Jadi macam biasa, sebelum nak masuk Town Hall ke level 8, kita kena bina required building. Building yang dia suruh kita bina lah. Nampak tu? Build that following building to unlock the next town hall level. Sebelum masuk level 8, kena bina lah bangunan-bangunan yang disuruh bina ni. Macam tadi. Sama je. So, dia berulang-ulang. Cuma yang perlu kena ada, ni lah. Macam duit. Kena standby lah semua. Duit, minyak semua. Barulah boleh bina semua ni. Jadi, kita kena buat bina bangunan semua. Kita maxkan semua level. Alright, maxkan semua level max. And then, kita upgrade ke town hall level 8. Okay, tapi kita masa. Jom kita buat. Okay, let's go. Okay, so jom kita lah bina, okay. So kita bina army camp macam masa, okay. Kita bina army ni, army. Alright, so next apa ni? Kita buat, oh, barrack. Okay, barrack kita letak kat sini macam tempat kita biasa kita. Alright, kadang. Okay, kita luar. And then next, apa lah? Next. Oh, perlukan cannon, bazooka. So bazooka letak kat sini, okay. Alright, so Irish,
Here we go. That's it. Itulah tadi yang kita kena buat guys. Kan kita boleh upgrade dah ke level 8 ataupun Town Hall level 8. Okay. Huh. So untuk masuk Town Hall level 8 ke Town Hall level 8 macam biasa. Okay, macam biasa yang paling penting. Okay, selepas semua building, troops, spell semua dah sampai the highest lah. Highest level max dalam Town Hall 7 ni lah. Okay, Town 7 ni. Okay, make sure kena buat, siapkan lah apa yang disuruh buat. Barulah korang boleh masuk ke level 8. Okay. So macam biasa bila dah masuk tahun level 2 dia macam-macam kita boleh building, macam kita buat dalam segi army baru, resources baru, defense baru dan juga threat baru. Contoh macam korang boleh upgrade gold storage, elixir storage, yang tu okay, elixir storage and then dark elixir storage. Korang pun juga boleh upgrade sekarang ni dapatkan army camp, okay, army camp and of course barrack, okay, barrack archer tower, okay, archer tower yang pemanah tu, archer tower okay lah, orang pemanah tak tahu lah kan. And then boleh bina cannon and of course mortar, okay, mortar kita punya defense. Then macam-macam lagi, okay. Dan paling penting korang, okay, korang semua you don't need to upgrade walls macam dinding ni, okay. Korang tak perlu buat upgrade dinding ni, trap, okay, trap ni tak perlu upgrade trap ni dan apa lagi ini gold mine ni tak payah upgrade. And dan juga ni elixir crater korang tak payah upgrade. Sebab apa bagi tu korang tak payah upgrade? Sebab tak adalah korang rasa macam korang dah main for the first time lah, main account baru. Ibarat macam korang dah macam orang lama lah, otai lah, ha. Tak payah upgrade yang benda-benda yang tak penting tu. Korang upgrade mana yang penting, okay? So take note. Alright, so are you guys ready? So jomlah kita upgrade kita punya tahun ke level 8, okay? So here we go. Yay! Tahun level 8, let's go. Alright. Wow, menarik, okay? Menarik comment mantap bro. Alright, so kita dah siap dah. Sekarang ni dah masuk level 8 ni. Jadi sekarang ni Amin nak upgrade terus ke level 9. Kenapa Amin nak upgrade ke level 9? Sebab Amin nak, tadi kita dah unlock Burberry King kan. Sekarang ni Amin nak unlock pula dan juga upgrade Archer Queen. Anak panah Queen. Tapi Archer Queen dia sama macam Burberry King juga. Burberry King ni dia macam Burberry King tapi nama dia Archer Queen. Nah, tengok, tunggu Amin upgrade ke level 9. Sama je juga dia punya cara nak upgrade Town Hall. Macam biasa nampak ni, kena bina lah lagi apa yang disuruh, okay? Macam biasa build the following building, unlock the next Town Hall level. Kena bina barulah boleh upgrade ke level 9. Okay, so jom kita upgrade lagi, jom, okay? Let's go. So yeah, sekarang ni kita dah boleh warna hitam ah. Tower level 9, okay. So inilah, okay, tower level 9 harga 3 juta ringgit ke 3 juta ringgit ataupun 3 juta coin. Hai, tak boleh bermasa, jomlah kita upgrade, okay? Are you guys ready? Jom kita bina. Hai, kita siapkan sekarang. Yay! Wow, tower level 9. Okay, style. Macam cakap ni, kita sekarang dah boleh dapat kawan baru, okay? Kawan baru Burberry King, iaitu Archer Queen. Ini Burberry King, ini Archer Queen, girlfriend dia. So kau pergi shop, pergi sini. And itu ada masuk Archer Queen. Ini pun kuat, tahu tak? Serius, ni kuat gila, tahu tak? So jom kita letak sebelah, okay? Sebelah. Barulah kawan. Laki bini kan? So itu maksudnya Archer Queen dan juga Burberry King. Level 6 terus Archer Queen. Level 6 So jomlah kita upgrade. Kita tengok untuk level, untuk Town Hall level 9 ni berapakah level Archer Queen boleh dapat. Sekarang dah level 7, okay, level 7, okay, kita boleh upgrade kita. Okay, kita upgrade lagi. Okay, level 8. Tengok lagi berapa lagi boleh upgrade. Okay, level 9, okay, dah sama dengan level Burberry King. Kita pergi dulu. Okay, sekarang dah level apa ni? Level 10. Okay, so dah barulah serasi Archer Queen level 10, Burberry King level 10. Barulah apa ni? Serasi orang kata.
And the last kali ke lepas setiap kali korang dah upgrade tahun level baru, contoh tadi pada ambil level 6 masuk ke 7, masuk ke 8, masuk ke 9, korang boleh tekan shop terus, shop bawah ni, bawah ni ke bawah tu, tekan shop and korang pergi kiri sekali korang boleh dapatlah, macam cakap tadi, korang boleh dapat apa yang barang-barang terbaru boleh korang upgrade lah dan juga letak and bina. Semakin tinggi level korang, semakin banyaklah bangunan-bangunan, resources, defense korang, attack korang boleh bina. So yeah, that's how you play Clash of Clans ataupun COC. So game COC is back. Alright, so itu dah video kita pasal Clash of Clans ataupun COC Amerika. Korang enjoy tengok video ni. So video ni just Ami share apa yang cara korang macam nak main game COC, macam mana nak upgrade town hall korang. Macam cakap di town hall, upgrade korang punya resources, macam gold tu, minyak hitam, minyak purple tu. So dia game ni tak susah pun, senang je. Just korang kena main, grind, and then kena sabarlah. Sebab game ni macam tadi, ada dia bukan semua macam korang bina seminit siap. Ada yang apa ni macam 5 jam baru siap, 10 jam, ada yang makan berhari. Jadi korang kena sabarlah main ni. Dia bukan terus berdapat. Kalau macam Ami tadi, korang macam Ami guna special sikit kan. Okay, so Ami dah korang enjoy kita tengok video untuk COC. Thank you semua for watching daripada mula sampai, jangan lupa seperti biasa korang jumpa untuk like video ni dan subscribe siapa baru yang tengok channel Ami. Okay, channel Ami subscribe, guys, subscribe. And dan juga insyaAllah jumpa korang ni pada video korang datang. InsyaAllah Ami akan try share sikit lagi dua game COC pula. Okay, alright, so thank you for everything and jumpa korang pada video korang datang. Okay, bye bye, assalamualaikum, peace.